The Cameron Highlands by-election campaign, which kicked off on Saturday, has seen Barisan Nasional candidate Ramli Mohd Noor only getting 3 hours of sleep daily. The former senior cop said he was used to always being prepared, referring to his stint as a police officer, stating that this has become part of his daily routine. On his campaign, which is in its fourth day today, Ramli said that he is positive and the signal from voters which he had received thus far is quite clear. Orang saya kawan orang asli. Alright, orang asli pun basically I know, saya tahu dia punya masalah. Masalah sini isu ekonomik dia pun saya faham. Isu apa lagi lain? Tanah pun saya faham ni. Dan kerajaan negeri adalah BN, boleh membantu. Daripada saya, bagi saya, saya tak nak janji benda yang saya tak boleh buat. Saya amalkan, ya. Ada ruang untuk rehat-rehat. Contohnya dalam antara satu tempat ke satu tempat, boleh tidur 20 minit pun saya tidur lah. Lepas itu kalau ada opportunity, buat exercise. Selalunya saya akan bangun lepas main subuh dan minum sikit dan dah start lah. Sampai macam semalam kan? Letak kepala atas katil pukul 3.30 pagi. Enjoy hair. Undilah main.